Assalamualaikum dan salam sejahtera. Presiden Nasional Gerakan angkat sumpah Senator Dewan Negara. Presiden Gerakan Datuk Dr. Dominic Lau Ho Chai mengangkat sumpah sebagai Senator di Dewan Negara. Mereka berdua adalah dilantik baharu yang diperkenalkan Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah berkuat kuasa hingga 22 November 2024. Upacara mengangkat sumpah dilakukan di hadapan Yang di-Pertua Dewan Negara Tan Sri Rais Yatim. PN terima kekalahan DPRM Melaka dengan hati terbuka. Perikatan Nasional menerima kekalahan gabungan itu dalam pilihan raya negeri Melaka dengan hati terbuka. Berharap Barisan Nasional akan menterjemah kemenangan mereka dengan menunaikan janji kepada rakyat sebagaimana yang terdapat dalam manifestonya. Barisan Pimpinan Perikatan Nasional tetap bersyukur kerana berjaya mempertahankan jumlah kerusi terdahulu. Malah, mereka juga bersyukur kerana sebahagian besar calon-calon MP mendapat undi yang menggalakkan. Selain itu, Perikatan Nasional akan membuat satu kajian mendalam berkaitan keputusan PRN Melaka. Sekian sahaja daripada saya, Aiman Zulkifli dalam Gerakan News. Terima kasih.